Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cikgu Zuliha binti Draman daripada SMK Keratong Rompin Pahang. Saya mengajar subjek Bahasa Melayu dan Sejarah. Saya menyertai Ayu bermula daripada zero dan kini saya boleh merangkak walaupun tidak menjadi hero. Sekurang-kurang saya mampu menghasilkan video untuk mata pelajaran Bahasa Melayu dan Sejarah. Moga dengan penglibatan saya akan mampu menarik minat para pelajar untuk terus belajar subjek Bahasa Melayu dan Sejarah. Sesungguhnya Ayu banyak memberi ilmu dan pengalaman kepada saya sebagai seorang guru. Terima kasih Ayu. Assalamualaikum.